Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Mahkamah tolak tangguh pemulangan harta Najib Rosma yang disita. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini menolak permohonan pihak pendakwaan bagi menggantung pelaksanaan perintah pemulangan harta yang disita daripada bekas Perdana Menteri Datin Najib Razak dan istri Datin Seri Rosma Mansor. Selain Najib dan Rosma, keputusan dibuat Hakim Muhammad Zaini Manslan turut membabitkan penolakan permohonan untuk menggantung perintah pemulangan harta anak mereka, yaitu Riza Syariz Abdul Aziz dan Nur Asman Razak serta lima yang lain. Keputusan itu dibuat hakim selepas mendengar hujahan daripada pihak pendakwaan selaku pemohon dan peguam yang mewakili keempat-empat mereka selain Seni Jauhar, Sendirian Berhad, Aiman Ruslan, Go Gaik Ew, Roger Ng Chong Hua, bekas pegawai Bank Goldman, dan istri Lim Hue Bin sebagai responden pertama hingga ke-9. Saya tidak nampak alasan munasabah berkenaan permohonan ini, jadi saya menolak permohonan pendakwaan untuk menggantung pelaksanaan perintah pemulangan harta, kata hakim.